Jumpa dekat mana? Dekat bawah dengan duk merokok lah. Tadi pergi mana? Kenapa hilang tadi? Tadi pergi Maya. Tengok, dia lupa bini dia. Macam mana ni? Dah berapa? Jangan duk lolo sangat. Kabar Dinda rasanya hampir 2 purnama, rindu di dada tak siapa yang tahu. Perasaan hari ni? Perasaan hari ni? Okey. Tak nervous? Di hati sentiasa Sekali lepas, sekali. Boleh tak sekali lepas? InsyaAllah boleh eh? Nervous lagi? Sikit. Tanya dia. Tunjuk nanti sikit. Masuk dari Cok lah. Ramai-ramai masuk Ini apa? Ini bukan. Bodyguard. Okay. Tengok ni siapa yang kenapa? Okey je. Dia ada awak. Are you ready? Ready. Dah ready bang? Dia ready and steady. Selamat pengantin baru daripada Mama. Semoga Hafiz, Mama harap Hafiz boleh jaga Sarah elok-elok macam mana Mama jaga Sarah. Enjoy kita kahwin ni, kita kena sabar. Hafiz jangan apa-apa pun kena bawa bincang. Mama harap Hafiz dengan Sarah pandai-pandai bawa diri lepas kahwin nanti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terlebih dahulu baginda saya dan keluarga ingin mengucapkan terima kasih kepada semua yang turut meraihkan majlis pada hari ini, juga kepada saudara mara yang sejak daripada kemarin bertungkus lumus untuk menjayakan majlis ini. Kepada pengantin, ya, pada Nur Sarah Aina, jadilah isteri yang baik, ya. Peliharalah diri, dan pada Hafiz, Allah harapkan dapat membimbing Sarah agar menjadi isteri yang salehah, dan sekiranya berlaku apa-apa masalah, duduklah berbincang, ya. Tak ada masalah yang tidak akan dapat kita selesaikan kalau kita sama-sama bertolak ansur dan sering berunding. Hai Sarah, Assalamualaikum. Selamat pengantin baru untuk Sarah dengan husband. Sarah semoga jadi isteri yang solehah. Lepas tu, make sure jangan galik membaca Wattpad dan jangan galik tengok cerita Korea. So make sure rajin masak, rajin jaga suami lah. Okey, itu sahaja. Selamat pengantin baru. Okay, hai Sarah. Selamat pengantin baru. Aku dekat kau dengan Hafiz. Nasihat aku, jaga suami elok, dan Sarah pun jaga diri, jadi isteri yang solehah.
keep selalu improve dirilah sepanjang perkahwinan. So wish you all the best and I love you. Tengok kau pelik. Okey, kali dah lagi. Tengok kau pelik. Vino. Ya. Assalamualaikum. Selamat pengantin baru pada Hafiz dan Sarah. Saya selaku sepupu dia, semoga berkekalan sehingga ke syurga firdaus. Selamat pengantin baru pada pasangan Muhammad Hafiz dengan Sarah. Semoga sihat-sihat selalu. Jangan main-main macam-macam lah. Okey, selamat pengantin baru. Lepas-lepas dah, jangan lupa Langkawi. Okey. Pengantin baru daripada tim April kepada Sarah, dan kami doakan semoga sentiasa berkekalan, bahagia dan dapat anak ramai-ramai, comel-comel belaka. Okey, selamat pengantin baru. Untuk Sarah dan Hafiz, selamat pengantin baru. Selamat menempuh hidup baru. Semoga menjadi keluarga sakinah, mawaddah, warahmah. Kepada Hafiz dan Sarah, selamat pengantin baru. Jadi, sini. Selamat pengantin baru Kak Ngah, semoga bahagia kekal hingga ke jannah. Congratulations Kak Ngah dan Hafiz. Selamat pengantin baru. Bye. Okay, selamat pengantin baru kepada Sarah dan Hafiz. Semoga berkekalan hingga ke anak cucu. Jangan gaduh kuat-kuat sangat, gaduh lain-lain je. Apa lagi? Nasihat yang terpenting lah daripada Miwak. Doa ucapkan Sarah dan Hafiz hidup aman dan bahagia til jannah. Ustaz, Lani cari husband tak jumpa. Husband mana? Sarah dan Api saya ingin mengucapkan selamat pengantin baru, selamat menempuhi alam baru. Apa-apa pun communication tu penting antara satu sama lain. Ada apa-apa masalah, bincang sama-sama. Terima kasih kerana kita sama-sama meraihkan hari majlis Wali Muturus Encik Hafid kita, Tuan Rumah Cik Kamil. Jadi saya doakan semoga pengantin hidup bahagia dan kekal hingga jannah. Ada tenaga lagi ke? Ada, insyaAllah. Aduh, elok ni. Semoga hubungan Kak Ngah dengan Hafiz berkekalan hingga ke akhir hayat. Janganlah tak masukkan kami dah lepas ni. Kami pun nak rasa lagi masakan Kak Ngah. Hafiz, Kak ni hang dah kahwin. Jaga elok, jaga isteri elok supaya kekal selamanya. Untuk anak pun tersayang, semoga bahagia hingga ke jannah. Penat yang menyeronokkan, gitu. Sama. Okay, kali ni dah penat. Sikit lagi Sikit lagi. Janji Janji. Tapi dah. Kami dah kahwin.